Saudara-saudara yang penuh kasih, puji syukur kepada Tuhan yang begitu baik yang memberkati kita. Hari ini kita akan sama-sama mempelajari lagi firman Tuhan. Semoga ini menjadi nasihat buat kita. Mari berdoa. Ya Bapa di syurga, berkatilah kami agar kami dapat mengerti setiap firman-Mu ini dengan baik. Jagai kami, jauhkan daripada gangguan iblis. Dalam nama Yesus. Amin. Saudara yang terkasih, firman Tuhan pada kali ini berjudul Ejekan dan Cemuhan, Mei 9. Mazmur 44 ayat 13. Engkau membuat kami menjadi celah bagi tetangga-tetangga kami, menjadi olok-olok dan cemooh bagi orang-orang sekeliling kami. Apa yang saudara-saudara mengerti melalui ayat firman Tuhan hari ini? Mungkin saudara-saudara punya ide ataupun pandangan tersendiri. Saya menganggap rekan guru saya, Tamara, sebagai seorang yang paling kreatif dan bijak, yang pernah saya temui, disayangi dan dihormati oleh rekan sekerja dan pelajarnya. Tamara mengajar kelas teori dan di Makmal dengan mudah dan teliti menggunakan pelbagai ilustrasi, objek, tugasan praktikal, lawatan, proyek untuk membantu mereka yang memerlukan. Dan aktiviti yang membina persahabatan dan ikatan keakraban dengan semua orang terlibat dalam proses pembelajaran. Jadi inilah yang dilakukan oleh sahabat daripada penulis renungan kita pada kali ini. Di mana dia memberitahu saya tentang zaman kanak-kanaknya dan saya terkejut dengan perbedaan antara masa lalu dan sekarang. Dia berasal daripada keluarga etnik minoriti di Amerika Syarikat. Dia mengalami kemiskinan yang melampau dan dipanggil nama julukan yang menghina baik di sekolah maupun di kawasan kejiranan. Jadi inilah yang berlaku kepada sahabat daripada penulis renungan kita ini. Dia memiliki masa lalu yang sangat-sangat tidak baik. Mereka ialah anggota daripada agama minoriti dan menderita lebih banyak penghinaan, baik daripada anak-anak maupun orang dewasa, sentiasa mendapat message ejekan terhadap kepercayaan dan amalan agama mereka. Ayahnya juga menerima ugutan bunuh kerana memberikan pelajaran Alkitab kepada jiran-jiran mereka. Saudara-saudara, bagaimana menurut saudara-saudara melalui cerita ini? Pengalaman ini membuatkan Tamara berasa meluat. Dia ingin membalas, tetapi ibu bapanya mengajar dia untuk mengikuti langkah guru, untuk merendah diri, memaafkan, dan mengasihi orang yang menyinggung perasaannya. Inilah yang dibuat oleh orang tuanya. Dalam tahun-tahun ketika Tamara dan keluarganya menjadi tumpuan kritikan yang tidak wajar, mendorongnya untuk berusaha menjalani kehidupan dengan teguh dan tetap setia kepada prinsipnya, menjadi seorang wanita yang mempunyai matlamat yang tinggi. Saudara-saudara, bukankah ini satu kekuatan juga buat kita yang seringkali dimalukan, seringkali diejek-ejek oleh orang-orang di luar sana? Tamara, dia cemerlang dalam pelajarannya dan mengambil ijazah PhD di University Washington State, sebuah institusi yang dipandang tinggi. Mungkin itu tidak akan berlaku tanpa kepahitan daripada pengalaman awal itu. Apabila dia bercakap tentang pengalaman pahitnya, ada senyuman di wajahnya tanpa kesukaran atau keadaan yang menyakitkan itu. Dia malah bersyukur dengan setiap ejekan-ejekan yang dia terima. Setiap orang percaya dipanggil untuk melalui fasa penderitaan, dan selama hari-hari itu mungkin berakhir dengan menyatakan kekeliruannya terhadap Tuhan di hadapan Tuhan. Di manakah engkau ketika mereka mengejek aku? Bahkan berseru seperti yang dilakukan pemazmur, terjagalah. Mazmur 44 ayat 23. Seolah-olah Tuhan sedang tidur. Namun Tuhan hadir atau tidak tidur. Kita kena ketahuinya, sedalam besar bagaimanapun masalah kita, Tuhan sebenarnya tidak tidur.
Dia ada bersama kita. Karena dia tahu kita sanggup berhadapan dengan masalah itu. Dan Tuhan tidak akan membiarkan diri kita akan terus dalam permasalahan. Pemazmur sendiri mengakhiri gubahan puitisnya dengan seruan, "Bersiaplah menolong kami, bebaskanlah kami karena kasih setiamu." Ayat 26. Bagaimanakah Bapa Surgawi yang penyayang tidak akan menjawab permintaan seperti itu daripada salah seorang anaknya yang memerlukan? Bagaimana kalau dengan kita? Apakah sedemikian juga kita akan pikir bahwa mana Tuhan ini? Kenapa tidak menolong? Saudara-saudara, pada hari ini, mintalah penebusan hari ini. Dan Dia akan memberikan kepada Anda pada masa yang tepat dan supaya Anda keluar sebagai pemenang dan juga diperkuat. Jadi, bagaimana? Adakah saudara-saudara dapat sesuatu daripada firman Tuhan kali ini? Mintalah kepada Tuhan kekuatan. Tuhan sedang mendengar itu semua. Semoga diberkati dengan firman Tuhan ini. Mari berdoa. Tuhan, kami bersyukur atas segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kami. Mungkin masalah, tetapi masalah itu mendewasakan kami untuk percaya kepada Yesus dan tidak menjauhkan daripada Tuhan. Terima kasih. Di dalam nama Yesus kami bersyukur. Amin.